Deloitter. Selamat datang ke video vlog aku yang ketiga. Okay, first thing first aku nak ucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak sebab banyak sangat support aku untuk buat video YouTube ni. Sebab aku pun tak sangka aku buat video YouTube ni. Dan banyak sangat komen positif daripada video aku sebelum-sebelumnya. Dan terima kasihlah kepada sesiapa yang subscribe. Okay, dalam video vlog aku yang ketiga ni, aku nak tunjuk korang aku bekerja satu lagi kat sini. Iaitu bekerja sebagai tutor lah di universiti aku. Dan aku mengajar orang Jerman lah kat sini. And nak tengok susah ke tak ke, kita tengoklah kejap lagi video tu macam mana. Okay, dan okay, lepas tu aku ingat aku nak bawa korang ke universiti aku. Kita buat universiti tu. Okay, for that, aku nak minum kopi dan cawan yang besar ni. Ni kopi tau. Okay, cantik lah cawan ni. So, kalau ada yang berminat, bagi tahu aku, slide DM dekat Insta aku. Dan aku boleh consider nak jadi personal shopper kalau ramai sangat orang nak cawan ni. Mak ni je tau. Okay, like, ciao-ciao. Assalamualaikum. Dieser Pool ist immer steuerbar und immer beobachtbar. Also mit Entkopplung 0, es gibt entweder es ist nicht steuerbar oder es ist nicht beobachtbar oder beide. Okay, das heißt, es gibt quasi drei fällige Möglichkeiten. Ja, deswegen machen wir einen Test mit Hauptus und dann weißt du, warum benutzen wir Hauptus nicht Kalman? Wir hatten das in der Übung mal besprochen. Mhm. Das Problem davon ist, warum man das hier wählen kann. Ha, macam itulah. Aku mengajar tutor kat sini. Cabar jugalah sebab bukan bahasa kita. Ada jugalah soalan-soalan yang aku tak dapat jawab. Tapi bagusnya diorang sebab diorang tak ada lamaran ke apa. Dan aku bila aku tak dapat jawab, aku janji dengan diorang yang aku akan refer aku punya supervisor dan aku akan follow up balik dengan diorang untuk bagi tahu jawapan sebenar. So macam itulah, takdelah pressure sangat dan aku sukalah kerja macam ni. So jom, lepas ni aku nak tunjuk korang universiti kita. Ciao ciao. Okay, assalamualaikum guys. Aku dah sampai dah dekat universiti aku. So, korang jangan terkejut pula tengok universiti aku tak macam universiti kat Malaysia. Kita orang tak ada pagar besar-besar, tak ada nama terpampang besar-besar, park guide pun tak ada. Tempat pun kita orang letak dekat tempat universiti ni pun dekat resident area. So, jom aku bagi tunjuk sikit cinematic view universiti aku. Ciao ciao.
minta maaf kalau ada kekurangan dan terima kasih jugalah sebab tengok sampai habis. Dan siapa yang belum subscribe, tolong subscribe di bawah. Dan kita berjumpa lagi di video vlog kita yang seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.